TV, KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku hos pada hari ini Wani Kerry. Apakah anda, apa khabar anda semua? Ha itu dia sangat teruja Wani nak mengendalikan program hari ini kerana apa? mata pelajaran untuk hari ini sangat menarik iaitu rekaan dan jahitan pakaian. mungkin anda tertanya-tanya mengapa Wani memakai baju yang agak berlainan hari ini kerana semestinya ada kaitan dengan mata pelajaran kita. Sama-sama patuh kepada SOP yang telah ditetapkan, Sentiasa pakai sanitasi tangan, pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Dan ingat jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okey? Baiklah, sebelum kita nak terus pergi kepada tajuk kita hari ini, apa kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. merupakan ke panitia rekaan dan jahitan pakaian dan telah berkhidmat selama 18 tahun dalam mengajar mata pelajaran ini. Jadi mari kita bawakan bersama ke studio bersama dengan kita hari ini, Cikgu Azmira. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. sihat. Alhamdulillah, sihat Cikgu. Wah, setiap kali Cikgu Azmira hadir ke studio, Cikgu mesti memperagakan satu pakaian yang amat cantik dan menarik. Dan hari ini kita lihat Cikgu telah memperagakan pakaian tradisional ya Cikgu? Ah, uh, ya, betul. Mungkin Cikgu boleh memberitahu kepada mereka yang menonton apa kaitan baju tradisional dan topik yang kita nak belajar hari ini cikgu dipersilakan okey baiklah hari ini saya memakai pakaian tradisional Melayu iaitu kebaya kebaya labuh uh -huh. dan saya nak kaitkan apa yang Wani pakai pada hari ini ah. perbezaannya okey okay. perbezaan ah ha, perbezaan kat sini kalau saya memakai baju tradisional nampak sopan uh -uh. okey nampak lemah lembut ciri-cirinya tapi kalau Wani nampak lebih aktif nampak aktif. lebih aktif formal uh -huh. macam tu sesuai yeah. dengan uh, program kita hari ini Okey, uh, jadi wani memakai, sorry, uh, macam Wani memakai sorry, macam wanita memakai pakaian casual uh -huh. dan uh, seluar yang Wani pakai ni, palazzo adalah um, berkait sangat dengan kita punya tajuk pada hari inilah. Yeah, okey, jadi secara khususnya cikgu topik yang telah dipilih adalah pakaian casual. Hmm, uh -huh. okey, anda dah tahu topik untuk hari ini dan sebelum kita nak berkenalan dengan murid kita cikgu, mari kita sama-sama membuat sanitasi tangan di sebelah sini sebagai langkah pencegahan awal. Cikgu boleh pakai gel pembasmi kuman yang telah disediakan wani pun pakai. Okey, SOP pun kita telah jaga dan sekarang ini kita nak tunjukkan kepada anda semua video pandangan murid mengenai mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Mari kita saksikan. Didik TV KPM. Saya dapat banyak mempelajari perkara yang baru mengenai fashion antaranya fasila gaun kanak-kanak, fas suit pejambi dan terdapat banyak lagi jenis rekaan fashion pakaian. Target saya untuk reka jahitan pakaian semester ini tepat. Saya itu mesra ramai akan tanya, reka jahitan pakaian ini hanya untuk perempuan saja ke? Tidak, namun lelaki perempuan boleh dan kebanyakan fashion designer yang berjaya adalah kaum lelaki. Saya sangat suka dengan subjek rekaan dan jahitan pakaian ini kerana saya dapat lebih banyak ilmu dan kemahiran terutamanya tentang fashion dan rekaan pakaian. Saya berharap suatu hari nanti saya akan menjadi seorang pelikor fashion yang ternama dan terkenal sehingga ke luar negara. Untuk SPM, saya target mendapat A plus untuk subjek ini. Saya suka dengan subjek reka air jahit dan pakai ini kerana saya peroleh pelbagai ilmu tentang menjahit. Selain itu juga, saya saya dapat berfikir di luar kotak untuk mereka pakaian saya dengan kreatif. Saya berharap saya dapat meneruskan bidang yang saya minati ini pada masa yang akan datang untuk menjadi pereka fesyen. Saya berminat dengan rekaan jahitan ini kerana saya dapat mempelajari cara asas untuk menjahit. Contohnya, saya dapat mempelajari cara untuk menerap pola dan bermacam jenis jahitan lagi. Tetapi, saya ada kesukaran untuk memahami modul lima kerana saya agak keliru tentang elemen dan prinsip. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang fashion yang terkenal pada satu hari nanti. Didik TV KPM Wow, itu dia kita sudah dengarkan pandangan murid dari SMK Temerloh Pahang mengenai mata pelajaran ini dan rata-rata pada mereka ingin menjadi seorang pre-fashion dan mengatakan bahawa mata pelajaran ini amat menarik untuk dipelajari. Dan sekarang ini yang lebih menariknya kita nak berkenalan dengan sekolah pilihan hari ini dari tiga buah sekolah yang berbeza kita nak dengarkan dan kita nak berkenalan dengan mereka semua. Jadi jom kita bawa mereka bersama ke studio hari ini. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid semua? Sehat ke tu? Waalaikumsalam. Sehat. Ah, Okey, sehat. Alhamdulillah. Jadi boleh tak anda perkenalkan diri anda, nama, sekolah dan cita-cita anda? Okey, kita mulakan dengan Asilah. Dia persilakan. Nama, hai, Assalamualaikum. Nama saya Asilah Riyani Mati Dari SMK Ceras, cita-cita di Pola. Wow, okey. Terima kasih Asila. Asila dari SMK Ceras Kuala Lumpur dan seterusnya kita ada SMK Macang Bubuk, Pulau Pinang. Dipersilakan Liana, perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Noliana Meta Sumizam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Macang Bubuk. Cita-cita saya ingin menjadi juru ubah saya pakaian. Okey, terima kasih Liana. Seterusnya kita ada Nur Anissa. Hai, Assalamualaikum. Saya Nurin Zawana binti Isfahimi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Masyarakat dan saya bercerita untuk menjadi seorang perunding imej. Okey, baik. Menarik di situ Anissa. Seterusnya kita nak dengarkan dari Shaila. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Shaila Masara dari SMK Dato' Syed Ahmad, Kedah. Cita-cita saya pada Eka Fashion. Oh, okey. Terima kasih Shaila dan akhir sekali kita ada Alisha. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Alisha Binti Nur Alizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Ahmad Kedah. Cita-cita saya ingin menjadi usahawan fesyen. Wow, itu dia. Kita dah berkenalan dengan lima murid dari tiga sekolah yang berbeza dan mempunyai cita-cita ingin menjadi seorang pereka fesyen dan usahawan dalam bidang fesyen. Sama-sama kita doakan yang terbaik untuk mereka. Dan sebelum kita nak lanjutkan dengan mata pelajaran kita hari ini, apa kata kita berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Jamaliah Azmira Karimah Binti Muhammad Ali selaku Ketua Panitia Rekaan dan Jahitan Pakaian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras Kuala Lumpur. Dan sebelum kita nak teruskan Cikgu, saya ingin bertanyalah mengapa Cikgu bawa dua patung hiasan hari ini Cikgu? Okey, Assalamualaikum dan apa khabar kepada para penonton semua. Okay. Hari ini saya, Cikgu Azmira akan mengajar tentang mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian, modul tujuh, pakaian casual. Okey, bila kita lihat nama modul itu sendiri, pakaian casual, mm -hmm. dia ada kaitan dengan dami ataupun patung yang saya bawa ini lah. Ya. Yeah. Okey, kita lihat patung yang pertama yang sebelah kanan saya ni. Kalau kita lihat kat sini, dami ni memakai skirt. Skirt potongan A. A. Ah, Dalam pakaian casual ni ada tiga jenis pakaian yang murid kena jahitlah. Okey dan yang sebelah kiri saya pula blouse. Okey dan di bawahnya dipadankan dengan dengan palazzo. Palazzo. Okey jadi ada kaitan iaitu penghasilan blouse, palazzo dan skirt A. Skirt bentuk okay. A. Betul. Bentuk A. Oh, menarik cikgu. Baik, tanpa meninggalkan masa mari kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, baiklah. Kalau nak sukses PM, jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Hari ini kita akan mempelajari modul tujuh uh, pakaian casual. Mm -hmm. Baik kita lihat dulu profil saya. Okay, saya Cikgu Azmira di SMK Ceras. Okay, apa yang terkandung dalam modul tujuh ni? Penghasilan blouse, palazzo dan skirt bentuk A. Yang pertama kita lihat dulu maksud pakaian casual. Kedua, ciri blouse, palazzo dan skirt bentuk A ketiga melakar se blouse, palazzo dan skirt bentuk A. Keempat, fabrik yang sesuai untuk blouse, palazzo dan skirt bentuk A menghasilkan blouse, palazzo dan skirt bentuk A dan terakhir sekali adalah kemasan dan hiasan yang sesuai untuk pakaian casual. Okay, kita lihat kat sini eh. Um uh, kalau kita lihat pakaian casual ni bukan terikat dengan uh, satu uh, gaya pakaian sahaja. Kalau yang kita lihat kat sini di sebelah kanan saya dengan sebelah kiri saya ni ada skirt, okay, ada blouse, ada palazzo. Tapi sebenarnya dia punya bentuk rekaan tu pelbagai lah. Ha, ya. Tapi dia dibahagikan kepada blouse, skirt dan juga seluar. Aku ha, lihat kat sini skirtnya, skirt kembang. Eh? Mm -mm. Juga termasuk dalam pakaian casual. Di ha, dekat sini pun sama juga lah. Ha, skirt yang agak kembang. Skirt potongan A yang lebih kembang. Ya. Ha, dan blouse-nya, kita lihat, okay, blouse wanita ni istimewanya ada yang berkola, ada yang tidak berkola, ada yang berbutang seperti yang di sebelah sini ya. ada yang tanpa butang tapi dibuatkan zip ataupun butang di belakang okey kalau lihat yang di sebelah ujung sini okey uh, seluar yang dipadankan dengan uh, blouse uh, berengan pendek okey dan di bawah tu adalah uh, blouse yang dikenakan dengan palazzo mm -hmm. Ya, okay, kita lihat dulu ciri blouse, palazzo dan juga skirt bentuk A. E. Yang pertama, ciri, ciri blouse ada collar lurus, okay, lengan padanan rata, butang dan lubang butang dan juga kelepet melengkung. Ah, macam saya dah labelkan pada patung ini. Okay, boleh lihat kat sini, ada collar lurus, butang dan lubang butang, lengan padanan rata dan juga kelepet melengkung. Okey, perbezaan kelepet melengkung ni dengan kelepet yang ada pada seluar ni, ya. Yeah. Okay. Kalau kita lihat suatu pakaian tu, ah uh, dia punya bentuknya kembang, uh, kita kena buat uh, kelipet yang melengkung. Kalau kita oh. buat kelipet lurus nanti, uh, tidak sesuai dengan uh, bentuk pakaian itu sendirilah. itu uh -huh. uh, dia punya lah. Okey. Kemudian kita lihat pula ciri palazzo, ada kocek sisi ya sebenarnya. Uh, sebab uh, belas ni labuh kan, uh -huh. jadi tak nampaklah dia punya kocek kat dalam ni. Ah uh, kocek selalunya bahagian kanan. Uh -huh. Okey, kemudian ada kelim belakang kong. Belakangku ni belakang kau ni okey pada um, bahagian uh, sebelah dalam kaki seluar tu kemudian ada klepit lurus pada bahagian bawah hujung kaki seluar tu dan juga ikatan pinggang yang tersembunyi di bawah blouse yeah. okey kita lihat pula yang ketiga skirt bentuk A ada kocik sisi okey juga di sebelah kanan mm hmm ada lisu pemadan ikatan pinggang lurus belah berzip dan juga ada kelepek melengkung. Sama juga macam uh, blouse tadi lah. Okay, mm -hmm. kita lihat seterusnya. Eh, maaf. Okay, kita dah tengok cirinya. Okay, dah tengok cirinya. Kita tengok apa lagi yang terkandung dalam penghasilan uh, pakaian kasual ni. Okay, kita hasilkan blouse, palazzo dan juga skirt bentuk A. Ah, uh, ini dia punya rupa pakaian lah. Blouse, palazzo dan juga skirt bentuk A tadi. Okey kenapa ada croquis dekat sini bentuk badan manusia sebab murid kena melakar um, bentuk pakaian tu pada croquis uh, dan kena-kena pasti dia punya ciri-cirilah pada setiap pakaian. Uh -huh. kalau kena jahit tiga pakaian maknanya tiga jenis uh, pakaian tu kena lakar pada croquis uh, ni. kena-kena uh -huh. pasti dulu ciri blouse, palazzo dan juga skirt bentuk A sebelum kita melakar, kemudian kita membuat tiga lakaran iaitu lakaran blouse, lakaran palazzo dan juga lakaran skirt bentuk A. Bentuk A. A. Okey, kita melakar style yang dikendaki pada croquis, yang ini kita panggil dia croquis lah. Mm -hmm. Kalau pelajar rekaan fashion ni dah biasa dengan sebutan tu. Croquis. Ah, ha, croquis. Kemudian, ah ha, dah kita uh, dah lakar, jangan lupa melebarkan setiap ciri pada pakaian tersebut. Kalau kita apa ni melakar sahaja tanpa melabel nanti kita tak kenal pasti ini bahagian apa, ini bahagian apa kan? jadi suatu lakaran tu mesti dah lengkap berlabel. Berlabel seperti di depan ini ya cikgu. Oh ya betul. Okey, kita lihat dulu fabrik yang sesuai untuk kita gunakan dalam penghasilan blouse, palazzo dan juga skirt bentuk A. Blouse kita boleh gunakan polyester. Okey, kain kapas. Kemudian palazzo boleh gunakan kain crepe yang agak uh, berkedut sikit dia punya texture. Uh -huh. Kemudian uh, gunakan kain lycra pun boleh. Uh, saya rasa um, palazzo yang Wan kenakan ni menggunakan kain lycra ataupun fabric lycra. Lycra. Ah uh, lycra, mungkin lycra campuran lah. Aha. Uh -huh. Okey, kemudian untuk skirt bentuk A ni kita boleh gunakan kain denim, fabric denim. Kemudian fabric cotton check. Mm -hmm. Baik, kita dah terus masuk ke dalam menghasilkan pakaian casual. Yang pertama mesti ada ukuran badan. Tanpa ukuran badan takkan terjadi suatu pakaian lah. Ya. Yeah. Okey. Ha, tapi kena kena pastilah kalau kita nak uh, menjahit uh, blouse, nak kena ukur apa. Kalau palazzo, ukurannya berbeza pula. Ha, kalau skirt, macam mana pula dia punya ukuran tu? Kemudian kita mendraf pola. Mendraf pola ni semuanya um, um, berdasarkan kepada ukuran badan yang kita dapat tadilah. Mhm. Uh -huh. Kemudian kita memasukkan tanda pola yang kita dah draft tadi, menyusun atur pola, kemudian menggunting fabrik yang telah kita susun atur pola tadi dan akhir sekali adalah proses menjahit. Uh -huh. Okey, yang terakhir adalah kemasan dan hiasan yang sesuai untuk pakaian kasual. Kalau kita lihat satu pakaian tu, kalau kita jahit kosong je, nampak ya kurang menarik. Ha, jadi setiap pakaian tu biasanya kita akan masukkan dengan ciri-ciri atau elemen-elemen seperti kemasan dan hiasan untuk a uh, uh, ianya kelihatan lebih cantik, menarik. Ha, terutamanya kalau wanita pakailah. Wanita suka benda yang cantik kan? Okey, blouse selalunya kita letakkan lisu hiasan. Kemudian manik dalam buci boleh juga diletakkan dengan sulam tampal. Hmm. kalau lihat kat sini, okay, uh, pada kola tu ada uh, render. Okay, render ya. diletakkan sebagai hiasan pada blouse tersebut. Kemudian palazzo ni kita boleh hiaskan dengan butang ataupun juga sulaman. Boleh juga kalau kita nak masukkan dengan hiasan-hiasan lain lah. Tak salah. Skirt bentuk A, boleh masukkan butang, sulaman dan juga Ropal. Ropal ni adalah bahagian, kalau kita lihat bahagian hujung skirt ni, kita boleh masukkan satu macam uh, jahitan yang berkedut-kedut. Uh -huh. ha, supaya skirt tu nampak beralur, nampak kembang. Kalau ha, bunga tu, tu cikgu dekat skirt tu apa namanya? Oh yang ni adalah sulaman. Sulaman. Sulaman ataupun embroidery lah. Baik. Sulaman mesin. Uh -huh. Okey. Jom kita ulang kaji hari ini. Modul 7 pakaian casual. Kita tengok dulu soalan bahagian A. Murid-murid semua dah bersedia? Murid di rumah dan juga murid di studio. Secara betul. Murid atas meet. talian sedia ya. Kalau dah sedia untuk menjawab soalan dan buat ulang kaji Silo cakap sedia cikgu. Sedia cikgu. Saya <laughs> Ah tu dia. Mereka ah, tunggu okay. seorang untuk wakil so, untuk. Semangat. Okey, tak apa. Yang penting anda sudah bersedia. Jadi jom kita lakukan ulang kaji cikgu. Alright. <laughs> kita lihat dulu soalan satu. Maklumat berikut adalah keterangan bagi tiga jenis pakaian kasual. Nyatakan jenis pakaian yang betul pada ruang yang disediakan. Ha, tadi kan saya dah terangkan apakah ciri-cirinya. Dan ha, dekat studio ini pun ada uh, clue sikit lah pada murid-murid pada hari ini. Uh -huh. Kita lihat. Ya. Mempunyai lisu pemadan, belah berzip, kelepek melengkung dan juga kocit sisi. Kemudian yang kedua mempunyai ikatan pinggang berkesing, kelepek lurus, kocit sisi dan kelim sebelah dalam. Dan ketiga, mempunyai kocek tampal, butang dan lubang butang serta belah kelepek sama lebar. Ha, siapa nak jawab soalan yang pertama? Siapa nak cuba angkat siapa tangan? Nak cuba, kan? Ha, Okey, okay. okay. Syaila. Syaila. Eh. Okey, Syaila. Kita lihat dulu. Jawapan Syaila. Yang pertama, skut bentuk A. Okey. Skut bentuk A, betul tak? Yang kedua. Ah, ha, Okey. Yang kedua, palazo. Baik. Yang ketiga, bluff. Ah, mari kita ah. lihat jawapan Syaila. Okey, semua betul. Bagus Syaila. Bagus Syaila. Tanya. Tiga markah. Boleh mulakan boleh teruskan dengan soalan yang berikutnya? Boleh, cikgu. Okey. Okey, raja satu menunjukkan bahagian ukuran badan yang diperlukan untuk mendraft pola blouse. Nyatakan bahagian badan itu pada ruang yang disediakan. Jadi kita lihat kat sini ada beberapa bahagian badan yang kita ukur dalam ya. uh, uh, menjahit blouse. Jadi siapa nak cuba jawab? Okey, soalan contoh dua. Ha, ada dua orang. Okey, bagi Kak Wani pilih. Kak Wani pilih Liana. Liana, okey. Liana boleh terus cuba. Terus jawab. Yang dia. pertama dada. ada. Okey. Okey. Yang kedua bahu. Baik. Yang ketiga keliling leher. Oh, right, kita Betul lihat jawapan dia. Sedia ya? <laughs> Okey, dah ada bahu dan juga keliling leher. Keliling leher. Betul. Betul. Tiga markah Cik. untuk Liana. Udah, kan? dia ya, dapat okay. tiga markah kat sini. dan cikgu kita dah buat dua soalan sebagai orang kata pemanasan untuk ulang kaji hari ini dan wah ni nak bagi mereka berehat seketika lah okay. untuk orang kata imbas kembali fikir memori mereka untuk jawab lepas ni soalan yang lebih sukar dan apa kata anda di rumah bersiap sedia dengan jawapan anda dan jangan ke mana-mana kerana kita akan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV, KPM. Bertemu kembali bersama saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 dan mata pelajaran kita hari ini adalah rekaan dan jahitan pakaian dan khususnya topik yang kita pelajari adalah pakaian casual. Masih lagi bersama dengan Cikgu Jamalia Azmira atau dikenali sebagai Cikgu Azmira selaku Ketua Panitia Rekaan dan Jahitan Pakaian. Dan sebelum kita meneruskan dengan soalan yang seterusnya Kak Wani nak tanya murid di atas talian adakah anda masih bersemangat untuk jawab soalan hari ini? Kalau anda bersemangat cakap sedia Cikgu. Sedia, dia serik cikgu. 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 Ha, ah, kali ni mereka lebih bersedia cikgu. Okey, cari jom. Okay. Kita teruskan dengan menjawab soalan cikgu. contoh ketiga. Persilakan Baik, cikgu. cikgu. Kita teruskan kita punya pembelajaran pada hari ini. Kita lihat soalan ketiga. Okey, kat sini ada selai palazzo. Rajah 2 menunjukkan selai palazzo. Nyatakan ciri-ciri palazzo itu pada ruang yang disediakan. Baik siapa nak cuba jawab? Okey, empat markah ni. Alright, Alisha, silakan. Alisha, okey. Uh, yang pertama kocak sisi, sisi. Okay. Yang kedua keling berkangkung, yang ketiga ikatan pinggang berkasing, yang keempat kelepek lurus. Hmm. Ah, ha, kita lihat jawapan dia. Saya rasa macam betul je semua Saya jawapan. Saya rasa pun betul cikgu. Hmm. <laughs> okey, ikatan pinggang berkasing. Kemudian kelepek lurus. Keling belah kangkung dan terakhir adalah kocek sisi sebab tangan dia pun masukkan di sebelah sisi kan. Mm -hmm. ha, dia kocek sisi kat situ. Okey, okay. bagus Alisha. Saya teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan nombor empat. Berikut adalah langkah menjahit zip pada GTB. Mm -hmm. Itu garisan tengah belakang skirt bentuk A. Okay, kita lihat dulu dia punya proses-proses uh, ataupun langkah-langkah menjahit ni. Buka dan tekan kelim. Tentukan dan tanda panjang belah semat jahit jelujur dan jahit zip cabut jelujur dan jahit ulat-ulat pada pangkal zip kemudian jahit kelim kecuali belah berzip berdasarkan rajah tulis semula langkah menjahit itu um, mengikut urutan yang betul pada ruang yang disediakan okey lima hmm. markah di sini kita lihat rajah uh, rajah raja ni memberi uh, clue lah kepada murid eh, untuk menjawab soalan okey ini siapa langkah menjahit jawab? zip. Siapa nak cuba jawab? Ha, siapa belum jawab lagi tadi? Anissa. Okey, silakan Anissa. Yang pertama, tentukan dan tanda panjang belah. Jahit kelim kecuali belah berzip. Okey. Yang kedua, buka dan tekan kelim. Semat, jahit jeruju dan jahit zip. Cabut jeruju dan jahit ulat-ulat pada pangkal zip. Okey, kita lihat jawapan dia. Yang pertama, tentukan dan tanda panjang belah. Kemudian, okay, jahit kelim kecuali belah berzip. Okay. Buka dan tekan kelim. Semat jahit jelujur dan jahit zip. Akhir sekali kita uh, cabut jelujur, jelujur dan jahit ulat-ulat pada pangkal zip. Uh, saya so nak tanya murid-murid, kenapa kita perlu jahit ulat-ulat pada pangkal zip tu, pada hujung zip ni? Uh. Ha, jahit ulat-ulat tu pula macam mana cikgu? Uh, ha, apakah jahit ulat-ulat tu? Kenapa namanya ulat-ulat? Siapa boleh terangkan mengapa? Ada ha, siapa-siapa nak cuba jawab? Okey, mungkin Syaila boleh uh, cuba bagi tahu. Mengapa? Supaya di, tidak terjadi okay, rumbai. Okey, supaya tidak tidak berjerumbai. Okey, jawapan yang lebih tepat adalah okey, a uh, uh, bagus Syaila hmm. kerana mencuba. Uh, jawapan yang lebih tepat adalah supaya zip tu uh, lebih kukuh jahitannya sebab kalau pangkal zip ni kalau jahitannya kurang kukuh nanti kalau kita uh, buka tutup zip tu tiba-tiba tercabut kan dia punya jahitan uh -huh. uh, kalau dengan jahitan ulat-ulat ni jahitan tu lebih kukuh dan kemas okey uh, kalau berjerumbai tu uh, pun boleh lah jawapan dia uh -huh. uh, Jerumbai adalah uh, benang yang terkeluar-keluar pada satu pakaian tu Oh, berjerumbai uh, namanya uh, berjerumbai nama dia benda eh? yang tidak kemas lah. Okay. Baik. dia panggil, Bagus. Dia panggil jahitan ulat-ulat ni sebab jahitan tu halus, kecil-kecil. Mm -hmm. Dia macam ulat. Okay. Lima markah untuk Anissa sebentar tadi. Okay. Rajah lima menunjukkan contoh pakaian. Rajah lima. <laughs> Rajah tiga. Eh? Mm -hmm. Soalan lima. Rajah tiga. Menunjukkan contoh pakaian casual. Okay. Ada tiga pakaian casual kat sini. Ini uh, mudah sangat. Nyatakan jenis fabrik yang sesuai untuk menghasilkan pakaian itu. Ha, ni Siapa tiga markah ni. Asila lah macam tak cuba lagi. Ya? ya. Asila lah nak cuba? Okey, ya. okay, okay Bagus. Ah, yang nombor satu tu kapas. Kapas, okey. Nombor dua tu polyester. Polyester. Nombor tiga tu denim. Denim, okey. Uh -huh. ah, boleh gunakan kapas ataupun fabric-fabric lain lah. Ya. Ah, nak gunakan satin pun boleh, nak gunakan polyester pun boleh. Ha, kemudian uh -huh. seluar poliester boleh tadi. Uh, dan tadi jawapan saya adalah, uh, penerangan saya adalah lycra. Eh? Ya. Yeah. Okay, kemudian adalah denim. Uh -huh. Okey. Teruskan soalan nombor enam. Enam. Ha, siapa nak cuba dulu? Okey, ini ada selai blouse di sebelum sini. Sebelum saya baca soalan ni. Siapa nak cuba? Ha, ini cikgu, cikgu tanya siapa nak cuba dulu ni. Alicia boleh cuba Alicia. Boleh, boleh. Okey. Okay. okay. Raja Empat menunjukkan sehelai blouse. Okey, berdasarkan Raja Empat nyatakan kemasan dan hiasan yang sesuai untuk blouse. Ha, ada empat pecahan kat sini, empat jawapan dia. Okey, silakan Alisha. Yang pertama, nisu hiasan, okay. manek, labuci dan sulam tampal. Okey, kita lihat jawapan dia. Nisu hiasan, manik, labuci dan juga sulam tampal. Uh, kalau nak letak hiasan lain boleh tak? Kat sini. Kalau saya nak letak um, um, jahitan sulam mesin ke, boleh ke? Murid-murid. Salah leke ke murid? Boleh. Boleh juga kan? Uh, sebab boleh. hiasan ni sebenarnya apa yang kita sukalah kita nak letak pada pakaian itu. Mm -hmm. Janji sesuai dengan jenis pakaian. Tapi kalau dalam peperiksaan soalan macam ni boleh juga cikgu untuk menjawab. ah, menjawab? Boleh diterima kalau jawapannya sesuai. Okay. Ah, sebab kita kata kat sini, ah, hiasan yang sesuai. Kita lihat ah, kalau soalan tu memang ah, jawapan dia adalah hiasan, ah, <laughs> ah, boleh diterima lah. Okey. Okay. Empat markah. Soalan tujuh, rajah lima menunjukkan kelim belah kangkung yang dijahit pada selai skirt bentuk A. Okey. Ah, tuliskan satu, dua, tiga dan empat mengikut urutan yang betul. Langkah menjahit uh, kelim belakang kung itu pada ruang yang disediakan. Ha, yang ini senang je Tuliskan nombor satu, dua, tiga, empat. Janji dia punya urutan proses tu betul. Ya, yeah, okay. Nak siapa, nak, Siapa nak jawab soalan mudah ni? Ha, contoh tujuh. Ah, ha, cuma kadang-kadang soalan <laughs> macam ni dia bahaya sikit takut uh, prosesnya salah. Mm -hmm. ha, kalau nombor satu salah nanti dianggap semua salah pula. Okey, Liana. Cuba Liana. Ya, nombor satu tu empat. Okey. Nombor dua dua. Nombor dua dua. Nombor tiga tiga. Nombor empat satu. Okey, kita lihat dulu. Yang mana nombor satu? Okey, yang pertama kita kena temukan sebelah luar fabrik. Sebab bila kita nak menjahit tu, kita menjahit dari dalam, tapi kita kena temukan yang luar dengan bahagian luar lah. Mm -mm. Okey, kemudian. Ha, kita selepas temukan fabrik tu kita kena semak dengan peniti supaya uh, jahitan kita nak jahit tu lebih kemas kain tu dia tak bergeraklah lah. yeah. okey um. ketiga okey menjahit mesin pada garisan pemadan dan keakhir sekali adalah lepas kita jahit kita mesti menekan dengan seterika klaim tersebut supaya jahitan kita lebih kemas dan tidak beralu tidak berkedek-keduklah mm -hmm. ha sebab tu nama dia membuka bukan membuka jahitan tapi membuka kelim tersebut aa, macam dalam rajah tu. Ah, okay. biar kita jahitkan dia. Ah, bercantum. Uh -huh. Tapi lepas jahit tu kita kena buka depan kelim tu aa, macam rajah tu dan kita setrika... supaya dapat kelim yang lebih lurus dan kemas. Okey cikgu, hmm. mungkinlah bagi mereka yang tidak mengambil mata pelajaran ini seperti saya tapi nak tahu bahagian kelim tu dibelah mana cikgu? Kelim yang mana satu tu cikgu? Pada tepi pakaian Oh, di bahagian ah. tepi. Tepi, kadang-kadang tu kalau seluar pada sebelah dalam ni. Okey. Ah. Bermasuk kelim itu adalah bahagian tepi ya, cikgu? Bahagian tepi. Cantuman okay. dua jenis, uh, dua fabrik, dua live fabric. Okey. Okay. Baik, itu namanya kelim. Alright. Okey, soalan 8. Raja 6 menunjukkan pola blouse berdasarkan Raja 6. Tandakan right bahagian penggumus yang betul dan pangkang yang salah pada kotak ataupun petak yang disediakan. Okay, Pak empat markah. Siapa nak cuba kali siapa ini? Siapa ni? nak cuba? Contoh lapan. Okey, Kak Wani nak tanya uh, Shaila. Syaila. Sekali lagi, Syaila. Di sebelah kiri, kotak atas betul, hmm? kotak bawah betul. Di sebelah kanan, kotak atas salah, hmm? kotak bawah betul. Okey, semua betul. Kalau kita lihat uh, jawapan yang salah tu memang dia tak berubah pun lah dia punya garisan. Mm -hmm. okay, yang lain tu kita nampak dia punya perubahan garisan tu daripada pola asas. Okay, Baik. seterusnya, soalan sembilan, rajah tujuh menunjukkan bahagian lengan dan lubang lengan selai blouse. Jadi berdasarkan rajah tujuh ni tulis satu, dua, tiga, empat dan lima mengikut rutan yang betul langkah menjahit uh, ataupun menyediakan lengan pada naratu itu pada ruang yang disediakan. Yang ni saya jawablah. Okey. Okay. Boleh cikgu. Ya, okay, kita lihat yang pertama, kita kena temukan dulu sebelah luar lengan. SL tu adalah sebelah luar. lah. Uh -huh. Okey, kemudian kita uh, kena menyemat peniti. Setiap apa kita nak jahit tu, kita kena sematkan dengan peniti dulu supaya tidak bergerak. Ya. Yeah. Uh, kemudian membuka dan menekan klip. Selepas tu, okey, kita kena temukan dulu GTL, garis tengah lengan dengan garisan bahu dan terakhir sekali kita menemukan kelim lengan dengan kelim rusuk blouse. Mhm. Uh -huh. saya teruskan dengan bahagian B pula. Uh, saya rasa murid-murid uh, ah -murid uh, tak sabar nak tengok apakah soalan bahagian B. Uh -huh. Okey, uh, rajah 8 menunjukkan selai blouse. Jadi, ah uh, kat sini selain daripada collar yang kita ah uh, melihat pada rajah 8 tadi, apakah dua jenis collar yang kita boleh lakar pada blouse? boleh kita jahit pada blouse daripada collar lurus. Tu jenis collar. Ha, sebab collar ni ada pelbagai jadi kalau kita lihat blouse ni tak semestinya collar lurus je. Kita yeah. boleh uh, gayakan dengan uh, style collar yang lain. Mm -hmm. ha, kita lihat eh terus. Okey, yang pertama adalah collar mandarin. Ah ha, macam pada congsam tu. Okey, dan yang kedua adalah collar Peter Pan. Kalau ha, collar peterpan ni lebih sesuai kalau kita uh, gayakan pada pakaian kanak-kanak. Mm -hmm. ha, tapi pakaian orang dewasa pun boleh kita jahit lah. Okey, di seterusnya. sini saya 8 markah ni di mana pemarkahan ha, itu? Oh, okey, kena terangkan. Uh, kita kena melakar. Jadi kalau kita dapat satu lakaran collar dekat sini, mm -hmm. okey, uh, kita kena pastikan bentuk collar ni adalah Ah okay. ha, lepas tu mesti ada bahu. Penting. Okey bahagian bahu tu kena ada lah juga. Hmm. Aa, dan biasanya ada belah pada sebelah depan. Ah kat sini dapat tiga. Ah tapi kalau kita uh, namakan dia punya collar tu hmm. dapat lagi satu. Aa, hmm. jadi empat. Yeah. Empat kali dua jadi lapan. Aa, sama juga macam ni. Kalau kita lakarkan bentuk collar ni nampaklah uh, dia punya bentuk collar peter pan ni. Okey dan ada garis bahu, ada bahagian lubang butang, aa, dapat juga Tiga. Okey ha, dan kena namakan. Jangan lupa namakan. Kalau kat sini murid tak melukis, okay tidak melakar tapi dinamakan dapat markah tak? Satu markah saja cikgu. Ah ha, dapat cik. satu markah lah rugilah. Aha. Jadi kat sini murid-murid okey uh, kita jangan takut untuk melakar bentuk collar. Uh, kalau kita rasa kita tahu dia punya bentuk tu lakarkan sengit ke apa uh, kita jangan peduli. Yang penting nampak dia punya bentuk collar tu supaya dapat markah. Okey, cikgu ha. dan satu lagi soalan, collar peter pan tu kan, ada ke yang hujungnya bentuk tajam? Atau oh. kalau tajam tu namanya lain? Ah ya, yeah. namanya lain. Aha, ada ke collar lurus seperti pelau itu cikgu? Ya, yeah. ini collar luruslah. Aha. Ha. Dan ada yang macam lebih kurang uh, collar peter pan, uh, nama dia adalah uh, collar Eton. Collar Eton. Ah, ha. dia nampak macam lebih kurang dengan collar peter pan. Baik. Okey. Seterusnya. Okey, cadangkan dua jenis pakaian yang kita boleh ubah suai. Minta maaf. yang kita bersuai padankan dengan pemakaian blouse. Ah ha, dekat sini pun ada contoh dia lah. Siapa mm -hmm. nak cuba? Dua markah siapa ingin cuba Alisha. Okey, silakan. Ah uh, skirt bentuk A dengan palazzo. Ha, senang je kita boleh padankan terus dengan ah uh, skirt bentuk A dan juga palazzo. Kalau nak padankan dengan uh, seluar lain pun boleh je. Mm hmm. Okay, nak padankan dengan seluar jeans pun tak ada masalah lah. Betul. Okey. Okey, cikgu. Itu untuk bahagian B kita dah sama-sama lakukan soalan contoh satu mm -hmm. dan sebelum kita nak teruskan dengan soalan yang terakhir pada hari ini, kita nak berehat seketika lah ya okay. cikgu. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Dede TV. KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Dalam mata pelajaran kita hari ini, Rekaan dan Jahitan Pakaian. Masih lagi bersama dengan kita, Ketua Panitia Rekaan dan Jahitan Pakaian, Cikgu Azmira dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras Kuala Lumpur. Jadi kita dah sampai di segmen terakhir ni, Cikgu. Dan kita pun nak buat soalan yang terakhir untuk hari ini. Ha, kalau tengok kat sini, ada banyak markah diperuntukkan. Jadi kita nak tengok murid kita boleh jawab ke tidak untuk soalan terakhir ini. Dia Cikgu. Okey, kita sambung balik kita punya orang kaji pada hari ini. Masih lagi dalam bahagian B. Tadi kita dah lihat uh, soalan nombor 1 untuk mm -hmm. bahagian B ni. Okay, Um kita lihat pula soalan kedua. Mm -hmm. Raja Sembilan menunjukkan selai palazzo. Uh, jadi, uh, perhatikan dulu palazzo ni. Okay, berdasarkan Raja Sembilan, nyatakan satu jenis penyudah tepi yang boleh kita jahit pada hujung kaki seluar palazzo itu. Okey, sebelum tu, sebelum murid-murid menjawab soalan ni, kita lihat dulu apakah dia hujung kaki seluar. Kalau kita okay. lihat seluar ni, okey, dekat bahagian kelepek lurus, mm hmm. Okey, inilah dia punya hujung kaki seluar tu. Jadi, penyudah tepi tu adalah bahagian yang perlu kita jahit pada hujung kaki seluar ni. Penyudah, penyudah hmm. tepi. supaya jahitan tu nampak lebih kemas dan tidak ada benang-benang yang terkeluarlah. Ya. Yeah. Hmm. Baik. Okey, siapa nak bagi satu jenis penyudah? Penyudah ha, tepi. <laughs> penyudah tepi. Siapa? Anissa nak cuba, Anissa. Kelepek lurus. Okey, kelepet lurus. Selain daripada kelepet lurus, rasanya ada... Um, penyudah tepi yang lain tak boleh kita jahit. Anissa tahu tak kelepet ha, lain, sejenis kelepet ha, lurus? Silang pangkah. Okey, silang pangkah. Ha, ada Itu lagi. jenis jahitan dia. Okay. Tapi masih lagi kelepek lurus. Ada lagi tak? <laughs> okay. Kalau kurang pasti. Okay. Silang pangkah jawapannya. Silang pangkah tu adalah jenis jahitan. Lah. Sebab mm -hmm. kalau kita buat kelepek lurus ni, kita boleh jahit dengan jahitan mesin. Okay, jahitan silang pangkah. Um, kemudian... Uh, kena lihat juga jenis pakaian yang kita jahit. Kalau seluar, biasanya kita jahit mesin pada hujung kaki seluar tu. Uh -huh. Sebab kalau tak jahit mesin nanti seluar kan kita gerak-gerak nanti takut terkoyak. Okey yeah, betul tercabut. Kalau macam uh, baju kurung, baju kebaya kita berjahitkan dengan uh, apa ni jahitan selang pangkah. Mhm. Uh -huh. Ha. Okey. Okay. Jadi jawapan untuk A1 ni cikgu adalah kelepet lurus, betul. Ah ha, betul. Memang betul lah jawapan dia ha, klepek okay. lurus. Bagus, kita boleh jahit juga dengan jahitan kelepet kecil. Kelepet yang lebih halus lah dia punya jahitan tu. Mhm. dapat satu markah kat sini. Kemudian terangkan tiga fungsi penyudah tepi pada hujung kaki seluar palazzo. Kenapa kena jahit penyudah tepi? Tak boleh ke kalau kita dah siapkan satu pakaian tu tak jahit penyudah tepi? Ha, rasanya kenapa? Apa fungsi dia? Mhm, siapa tahu fungsi penyudah tepi. Ha, kat sini kita dapat enam markah. Untuk satu apa ni? Jawapan ni adalah dua. Ha, dua uhum. kali tiga, enam lah. Okey, boleh Kak Wani dengarkan jawapan daripada Liana? Boleh. Untuk mengukuhkan bahagian hujung kaki seluar. Okey. Baik. Okey, seterusnya. Nak jawab satu je ke? Memastikan bahagian tepi pakaian lebih kemas. Hmm. Baik. Yang ketiga. Yang ketiga. Supaya hujung kaki seluar tidak berjerumbai. Ah, Okey, ah. macam betul semua tu. Enam markah untuk Liana. Mengukurkan bahagian hujung kaki seluar. Okay. Dan memastikan bahagian tepi pakaian tu lebih kemas. Uh -huh. Ketiga adalah memastikan hujung kaki seluar tu tidak berjerumbai. Kita lihat kat sini, okay, penyudah tepi ni, Penyudah tepi bukan sahaja ada pada seluar palazzo. Tapi pada setiap pakaian tu ada dia punya penyudah tepi. Pada hujung baju itu. Uh -huh. ha, macam... Um, dekat lengan ni punya dari tepi dia adalah ada punya kaf. Ya. Ha, kalau kat sini ada kelipetnya. Okey, seterusnya okay. soalan yang terakhir. Soalan terakhir ni cikgu kita bagi penutup untuk Asilah menjawab ha. soalan hari okay. ini. Boleh Asilah? Asilah sihat? <laughs> Okey, Asilah okay. anak murid Cikgu Azmira. Sila berikan jawapan anda Cadangkan yang terakhir. Cadangkan tiga jenis kemasan dan hiasan yang sesuai untuk palazzo. Ataupun mungkin Asilah ada jawapan sendiri. Uh, yang bukan daripada buku teks Ratu, uh, hiasan sulaman. yang yang sesuai okey sulaman a uh, uh, apa <laughs> uh, dia betul tu fikir jawapan sendiri cikgu ah uh, dia fikir jawapan dia sendiri tu <laughs> okey kita ada sulaman lepas tu ah uh, tak apa boleh teruskan je uh, butang mhm uh -huh. okey sulaman tu dah betul lagi ropol ah okey butang dan juga Oh, ha, Betul. Sama pula jawapan kita. Ya, Sila, Okey, okay. okay, bagus Sila. Tiga markah di sini. Jadi, Cikgu, kita dah sampai ke soalan yang terakhir. Dan kita pun dah sampai ke penghujungnya. Jadi, bolehlah kita nak dengarkan rumusan daripada Cikgu. Dan kata-kata akhir bagi mereka yang sedang menonton hari ini. Silakan, Cikgu. Baik. Bagi murid-murid yang mengambil mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian ini, persediaan untuk SPM adalah... Uh, kita perlu buat persediaan awal, okay? tidur secukupnya hmm. dan jangan lupa buat ulang kaji. Baca buku teks dan lihat soalan dan uh, kalau tidak faham, rujuk terus pada guru-guru anda. Guru sedia membantu awak semua. Itu saja. Ya, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Jamaliah Azmira Karimah binti Muhammad Ali selaku Ketua Panitia Rekaan dan Jahitan Pakaian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Cerdas Kuala Lumpur. Sedikit imbas kembali kita hari ini belajar penghasilan blouse palazu dan skirt bentuk A dalam mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Dan terima kasih Kak Wani syakkan kepada Asilah Alian, Nur Liana, Nur Anissa Zawana, Nur Syaila Maisara dan Alisha Diana. Kak Wani doakan yang terbaik untuk anda semua agar anda semua berjaya mencapai cita-cita anda sebagai pereka fashion yang ternama satu hari nanti. Dan terima kasih kepada anda semua yang menonton. Dan sekian sahaja daripada saya, Wani Kiri. Kita berjumpa lagi pada episod yang akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye! Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Nur Aini binti Idris, ibu kepada Nur Fatin Alia binti Ahmad Nasrin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua anak-anak uh, yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini, uh, Terutama kepada anak saya Nur Fatin Alia. Uh, semoga lulus dengan jaya dalam semua mata pelajaran yang diceburi, Terutama dalam mata pelajaran AJP uh, iaitu rekaan jahitan pakaian. Semoga semoga menjadi seorang pereka yang terkenal di masa akan datang dan semoga menjadi seorang insan yang terbaik di antara yang terbaik. Sekian terima kasih. Harapan dan doa saya semoga anak saya akan memperoleh kejayaan yang cemerlang di dalam peperiksaan SPM nya nanti dan tidak pernah jemu-jemu menghadapi pembelajaran secara online.